Yo, what's up, Rek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Rek, pi kabari? Bagaimana kabarnya? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, geng ya. Amin ya robbal alamin ya. Oke, geng, tanpa membuang masa. Jadi beberapa jam yang lalu itu ada salah satu kawan kita yang mengirimkan link video dari Instagram, tetapi dia tidak mau disebutkan namanya karena mungkin masalah privasi, geng ya. Tajuknya ini cukup menarik ya. Nah, ini dia seperti yang saya kutip dari ML Studios nih, geng ya. Tajuknya ini adalah kenapa orang Semenanjung perlu dokumen perjalanan ke Borneo. Nah, apa iya? Kan sama-sama Malaysia, geng. Kenapa orang Semenanjung perlu paspor atau dokumen perjalanan ke Borneo? Why? Akhirnya saya teringat dengan yang di Pertuan Agung sebelum ini, geng ya, yang dari Pahang itu. Kalau tak silap ada salah satu momen ya, yang di Pertuan Agung itu menunjukkan paspor di pihak immigration, geng. Aku baru notice ini, baru teringat ya kan, yang di Pertuan Agung dan juga Permaisuri. Ketika mereka mau keluar dan mau masuk ke Borneo, mereka menunjukkan paspor, geng. Kenapa ya? Kan sama-sama Malaysia, geng. Oke lah, daripada penasaran, ya kan, saya juga tertanya-tanya, nggak tahu jawabannya. Kita akan nonton seperti apa videonya, geng ya. Tapi seperti biasanya, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, geng, jangan lupa sholat dulu. Oke, langsung aja kita mulai, geng. Ini dia videonya. Siapa kita pergi Sabah ke Sarawak, kita kena ada pasport. Dia sebenarnya, kalau kita tengok balik dalam sejarah, macam mana masuknya gabungan Sabah Sarawak ni ke dalam negara kita yang membentuk Malaysia. Kalau kita recap balik sikit, kita 9 negeri Melayu bersama dengan Melaka dan juga Pulau Pinang, kita membentuk satu persekutuan yang dinamakan Tanah Melayu. Kemudian dikira sebagai kita ni yang kata apa, bentuk satu negara lah. Tapi bila dekat Sabah dan Sarawak ni, Sabah Sarawak ni mula-mula di bawah jajahan British. Bila dia nak masuk dalam Malaysia, dia ada syarat. So dia dapat autonomi. Macam sekarang, kalau kita tahu, kita tak panggil dah negeri Sabah, negeri Sarawak, kita panggil wilayah. Sebab mereka ada autonomi mereka itu sendiri. Jadi autonomi mereka ini dia merangkumi beberapa buah perkara. Sebagai contoh kan, dulu masa Covid, kalau ingat zaman Muhyiddin, dia pernah cakap kita dah boleh rentas negeri dan sebagainya. Tapi nak balik Sabah Sarawak tak boleh lagi. Itu dia autonomi dari segi kemasukan tu, dia ada dia punya syarat mereka sendiri yang federal tak boleh kacau. Dan contoh paling terdekat sekali pasal pendaftaran padu. Bila Sarawak kata dia tak nak rakyat dia stop dulu daftar padu yang ni, terus rakyat tak buat dan ada hak, kerajaan persekutuan tak boleh nak halang. Tapi itu berbeza dengan negeri-negeri lain dekat Tanah Melayu. Okey, kita tak ada kuasa autonomi macam tu. Tapi kena faham, kita ada kelebihan kita yang lain. Sebagai contoh, sultan di negeri kita ada penggiliran jadi agung. Tapi dekat Sabah Sarawak dia hanya ada yang di Pertuan, yang dia sampai macam satu tahun dengan sultan, tapi dia tak ada kelebihan nak jadi agung penggiliran tu. Jadi itu autonomi kepada mereka. Tambah pula, Sabah dan Sarawak ni dia punya hak rakyat dia tu dia memang jaga. Kalau contoh cuba pergi Sarawak, berapa orang sangat orang luar dekat Sarawak tu nak dibandingkan dengan KL tu kan. Tu boleh faham sendiri. Jadi itulah jawapannya, kita kena ada pasport sebab requirement daripada kerajaan. Kalau tak ada pasport pun dia kena. Nah, sekejap. Kalau orang Semenanjung datang ke Borneo kan harus ada paspor. Mungkin pertanyaan saya selanjutnya ya, kalau semisal orang Sarawak atau orang Sabah datang ke Semenanjung, apakah perlu paspor atau macam mana, geng? Nah, kebalikannya ya. Macam mana? Ada yang tahu? Kawan-kawan mungkin boleh komen atau mungkin ada jawabannya mungkin ya di video ini ya. Ini juga jadi satu topik yang agak orang kata apa, kontroversi juga. Dikatanya dia anak tirikan dan sebagainya. Kita kena tengok macam ni sebagai contoh. Sabah Sarawak dia ada dia punya hak dia, hak minyak dan sebagainya yang kerajaan persekutuan kena bagi. Tapi in terms of project, kadang-kadang kita kena tahu macam ni. Kita bagi contoh. Kalau dekat pedalaman Sarawak, dia ada satu kampung yang dalam, penduduk dia mungkin 100 orang. Kemudian nak buat jalan pergi ke tempat tu mungkin menelan menelan belanja mungkin 100 juta sebab terlalu dalam, nak masuk lori dan sebagainya. Tapi kalau ada satu tempat lagi dekat Semenanjung,
Semenanjung, rakyat dia mungkin kat situ ada 50,000 orang. 1 juta tu boleh manfaatkan 50,000 orang. Jadi itu salah satu perkiraan kerajaan sebenarnya. Tambahan pula, populasi rakyat di negara kita 80% dekat Semenanjung dan 20% dekat Sabah atau Sarawak. Walaupun begitu, tanah 60% kat Sabah Sarawak. Kita 40% sahaja. So, kita ni kalau duduk mana pun sebenarnya kita tak boleh nak terus tembak kerajaan, kata kerajaan tak adil, anak tirikan dan sebagainya. Kita kena cari punca. Kalau tidak, kita hanya orang cyber trooper yang mengginzil buta nak hentam orang. Tapi at the end sebenarnya orang nampak kata kita tak tahu apa. Oke. Ya. Speakernya ini ya bernama H. Fakrul. Bang Fakrul lah ya, itulah. Ya. Oke, ternyata seperti itu. Tapi aku masih belum menemukan jawabannya. Ini misal kalau orang Borneo ya kan masuk ke Semenanjung, apakah perlu paspor atau tidak? Kawan-kawan yang paham mungkin boleh komentar, geng ya. Dan ada satu video lagi ya yang membahas dengan bahasan yang sama ya. Kenapa kena ada dokumen tambahan ke Borneo ya, atau paspor lah ya. Oke, dan ini juga lagi-lagi dari ML Studios ya. Tapi bedanya ini speakernya ini ada AK-AK ya. Kalau tadi kan abang-abang, sekarang AK-AK. Oke, kita dengarkan sama-sama, geng ya. Perlu atau tidak rakyat Malaysia yang berasal daripada Semenanjung untuk menggunakan pasport apabila ingin bercuti ke Sabah Oh, ini lebih jelas ini. Untuk menggunakan paspor apabila bercuti ke Sabah dan Sarawak. Berarti ini paspornya warnanya agak beda ya, bukan warna merah, geng. Apakah betul ya dokumen perjalanan ya terhad ini? Ya, apakah seperti ini dokumennya, geng ya? Oke, boleh komen, geng. Before this, mungkin ramai yang beranggapan bahawa persoalan ini tidak wajar untuk dipersoalkan kerana Sabah dan Sarawak juga merupakan sebahagian daripada Malaysia. For what kita perlukan satu dokumen rasmi seperti pasport hanya untuk melancong di dalam negara sendiri sahaja. Before we answer the question, let's take a look back on our history. Pada tahun 1963, satu perjanjian yang dinamakan sebagai Perjanjian Malaysia 1963 telah terbentuk, dan di dalam perjanjian ini ada satu intipati memorandum 20 perkara. Memorandum 20 perkara ini telah dikemukakan oleh Borneo Utara kepada jawatan kuasa antara kerajaan. So, apa sebenarnya jawatan kuasa antara kerajaan ini? Jawatan kuasa antara kerajaan adalah satu jawatan kuasa yang telah diwujudkan atas saranan dan cadangan daripada Suruhanjaya Cobalt. Dan fungsi utamanya adalah untuk menjaga hak dan juga kepentingan rakyat-rakyat yang berasal daripada negeri Sabah dan Sarawak agar tidak tergugat setelah bersatu bersama Tanah Melayu untuk membentuk Malaysia. So, apa yang telah dibuat oleh jawatan kuasa antara kerajaan ini adalah mereka mencadangkan beberapa perkara penting untuk dimasukkan ke dalam perlembagaan persekutuan. One of the important thing yang telah dimaksudkan itu adalah berkaitan dengan perihal immigration, which is immigration adalah terletak di bawah kerajaan pusat, dan untuk Sabah dan Sarawak diberikan kuasa-kuasa tersendiri untuk hal ehwal immigration. Ini bermaksud untuk negeri-negeri yang terletak di Semenanjung Malaysia, kuasa-kuasa immigration adalah tertakluk di bawah pemerintahan kerajaan pusat. Tetapi untuk kes Sabah dan juga Sarawak, hal-hal perihal immigration adalah di bawah kuasa kerajaan negeri. Ini menyebabkan Sabah dan Sarawak boleh membuat undang-undang untuk negeri tersendiri berkaitan dengan perihal immigration. Sebab itulah untuk bercuti ke Sabah dan juga ke Sarawak perlu mempunyai dokumen rasmi yang istimewa, contohnya seperti pasport dan juga slip perjalanan. Menjawab persoalan di atas, perlu atau tidak pasport ini digunakan untuk bercuti ke Sabah Sarawak? Jawapannya, tidak wajib. Anda mempunyai dua pilihan, which is optional. Yang pertama adalah anda hanya perlu menggunakan IC dan anda perlu mendapatkan slip perjalanan. Dan yang kedua adalah anda hanya perlu menggunakan pasport dan slip perjalanan tidak lagi diperlukan. Untuk option yang pertama, apabila anda menggunakan kad pengenalan, which is IC sahaja, anda akan diberikan satu slip oleh immigration di negeri Sabah ataupun Sarawak yang berwarna putih dan ianya valid untuk 90 hari. Slip ini perlu dijaga dengan sebaik-baik mungkin dan tidak boleh dihilangkan. Sekiranya hilang, anda perlu melaporkan perkara tersebut kepada pihak polis dan anda perlu memberi maklum kepada immigration. Ini, geng, meskipun
kita ada slip seperti ini pun sahnya itu hanya 90 hari loh ya. Saya kira mungkin bisa setahun 2 tahun gitu, ternyata nggak bisa geng ya. Oke. Jika tidak, Anda tidak boleh kembali ke negeri asal. Slip ini perlu dikembalikan kepada imigresen negeri Sabah ataupun Sarawak sebelum Anda pulang ke negeri asal Anda. Dan mungkin ada yang bertanya, jika slip ini hanya valid untuk 90 hari, bagaimana pula untuk orang yang bekerja dan belajar di Sabah dan Sarawak? Jawapannya adalah mereka perlu apply DPT, which we call as Dokumen Perjalanan Terhad. Dia sama sahaja macam pasport Malaysia tetapi dia berwarna biru. Dokumen ini perlu di-renew setiap 5 tahun sekali. Dan sama dengan paspor lah. Itu boleh tinggal di Sabah dan Sarawak dalam tempoh masa yang telah ditetapkan. Untuk pilihan yang kedua, jika anda menggunakan pasport, tidak perlu mendapatkan slip perjalanan daripada immigration dan pasport anda akan dicop oleh immigration di Sabah dan juga di Sarawak, sama seperti pasport anda dicop apabila anda melancong ke negara-negara yang lain. Unik bukan? Iya, unik. Dan marilah kita mengambil manfaat ini setelah pandemik. Marilah kita bercuti di dalam negara kita sendiri iaitu Malaysia untuk meningkatkan ekonomi negara kita. Oke, ini video 3 tahun yang lalu geng ya. Jadi mungkin dari kualitinya agak kurang oke, tapi penyampaiannya saya suka ya. Masih still belum terjawab. Saya belum menemukan jawabannya geng ya. Kalau orang-orang Sabah atau Sarawak, orang Borneo lah ya, warga Borneo kalau datang ke Semenanjung, apakah mereka perlu paspor atau slip perjalanan ya? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Kawan-kawan yang mungkin tahu atau yang mungkin bekerja di immigration ya, boleh komen di ruang komentar geng ya. Itulah geng ya. Setidaknya saya sedikit tahu dan paham kenapa orang-orang Semenanjung ketika datang mengunjungi Borneo itu harus menggunakan paspor geng ya. Dan itu paspornya berwarna biru geng ya. Kalaupun ada slip perjalanan itu hanya berlaku 90 hari ya. Tapi kalau mau bekerja atau mungkin sekolah ya, pendidikan di Borneo itu harus ada paspor biru itu ya, paspor tambahan itu ya. Dan itu masa berlakunya hanya 5 tahun dan itu harus diperbarui 5 tahun sekali. Nah, itulah ya. Oke, geng, bagaimana komentar kalian? Boleh komen di ruang komentar, saya tunggu komentarnya. Dan juga pertanyaan saya yang tadi, boleh kalian komen di ruang komentar ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir. Dan seperti biasanya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction ya, kalian bisa kirimkan link videonya, kasih kabar saya di DM Instagram ya. Dan akhirnya saya undur pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye-bye, Re.